Okay, assalamualaikum. Saya Ibn Rashid, anda berada di AR Studios. Saya Muhammad Mirul daripada Siamat. Komen saya tentang Kelani bagus, banyak input yang saya dapat dan output juga menarik. Diharapkan lepas ni saya punya editing semakin mantap lah. Terima kasih. Saya Azizi Abrazi daripada Kajang. Terus ni amat bermakna untuk saya lah, sebab saya memang langsung tak ada asas dalam Lightroom. Moga dapat membantu kejayaan saya lah. Okay, kita orang daripada Melaka. Kita datang sini memang untuk belajar tentang ilmu Adobe Lightroom lah. Daripada 0 to 1. Sebab memang kita tak tahu apa pasal Lightroom. Then after that, overall is very okay and kita orang akan apply kan lah. Lightroom best!